Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Bekas pengerusi 1MDB Tan Sri Muhammad Bakir Saleh memberitahu Mahkamah Tinggi, beliau mensyaki Datuk Seri Najib Razak terbabit dalam perancangan berkaitan projek usaha sama antara Syarikat Pelaburan Strategi Negara dan Petro Saudi International Limited. Muhammad Bakir yang juga saksi pendakwaan ke-13 ketika menjawab soalan Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah pada sesi pemeriksaan balas berkata, disebabkan itu beliau tidak menemui bekas Perdana Menteri itu sebelum meletak jawatan pada 2009. Muhammad Bakir berkata, apa yang menguatkan lagi rasa curiganya terhadap Najib ialah bagaimana kaedah suntikan dana ES $1 billion oleh 1MDB melalui usaha sama itu dipersetujui. Muhammad Bakir berkata rasa curiga itu timbul karena proyek usaha sama berkenaan dilakukan dengan tergesa-gesa dan turut menimbulkan rasa tidak selesa dalam kalangan ahli lembaga pengarah BOD yang lain ketika mesyuarat BOD pada 18 September 2019 apabila mereka mengetahui kaedah pelaporan itu dilaksanakan.